Pernahkah terlintas di fikiran bagaimana orang kurang upaya OKU pendengaran membaca Al-Quran? Bertitik tolak daripada usaha mengisi kelompangan golongan itu mempelajari Al-Quran, Sekretariat Sahabat Faqih Universiti Sains Islam Malaysia USIM tampil dengan inisiatif tersendiri. Yang dimaksudkan penganjuran online tadarus tanpa suara OTTS secara percuba. Wartawan Wan Zairul Azri, Wan Muhammad Sudin ada laporannya. Tadarus tanpa suara secara dalam talian sepanjang Ramadan ini telah masuk tahun ketiga penganjurannya. Pendaftaran, penjadualan dan penyediaan bahan bantu mengajar diuruskan sepenuhnya sahabat Faqih USIM. Kaedah pembelajaran pula membaca Quran dengan isyarat kod tangan Quran yang mewakili setiap huruf. Jim. Ah, bagus. Jim. Okey. Alif, alif, alif. Ah, bagus. Kita ambil daripada 19 surah dan satu ayat kursi. Kita mulakan dengan surah Al-Fatihah, kemudian kita ambil surah-surah lazim daripada juzuk 30. Okey, kenapa kita ambil macam ni? Sebab kita nak bagi mereka lebih mudah terima. Kita nak mereka boleh belajar surah-surah yang pendek yang mereka boleh bawa ataupun boleh ingat sewaktu solat. Tahun ini 47 peserta berusia 17 hingga 66 tahun dari seluruh negara membabitkan 9 tenaga pengajar dan 35 fasilitator. Ada yang setengah mereka seolah-olah macam ibu dan ayah kami. Maksudnya tua daripada kami. Dan mereka sangat bersungguhlah, bersungguh. Walaupun kadang-kadang kita dah ajar, lupalah ustazah, lupalah ustaz. Tapi tak apa, tak apa. Ulang balik, ulang balik. Dia macam mana nak kata, dalam menyantuni mereka tu sebenarnya bukan kita yang mengajar mereka, tapi mereka yang mengajar kita. Selain kenal, hafaz dan baca, isi kandungan surah turut diterangkan kepada peserta. Kita juga merancang untuk mengadakan satu majlis khatam Quran. InsyaAllah, mungkin kita hasratkan pada tahun ini. InsyaAllah, yang mana kita akan mengumpulkan peserta-peserta yang terpilih. Untuk maklumat lanjut OTTS, boleh layari laman Facebook Sahabat Faqih USIM. Program online Tadarus Tanpa Suara ini dilihat sebagai medium kepada kesedaran masyarakat bahawa ketidakupayaan mendengar dan bertutur bukan halangan bagi komuniti berkenaan untuk menghayati mahupun membaca Al-Quran, lebih-lebih lagi di bulan penuh keberkatan. Kepada yang sempurna deria, apalagi nikmat yang engkau dustakan? Wan Zarul Azri, Wan Maksudin melaporkan.